Apa yang saya buat ialah uh, mendigitalkan kampung ini dengan memberikan nombor-nombor setiap rumah. Maksudnya rumah kita kalau kita dah digitalkan, tekan QR code, dia akan terus pergi ke Google Map dan kita boleh sampai ke rumah orang tu. Kita akan mengisytiharkan tempoh pendaftaran lembu-lembu ataupun binatang ternakan yang liar ni 3 bulan untuk di QR code kamu ikut alamat kampung digital. Di situlah nanti bakal bandaraya Melaka yang lebih terancang teratur dengan pembangunan yang disusun rapi oleh kerajaan negeri. juga merupakan pelopok ataupun perintis kepada satu lagi produk Kampung Digital dan juga yang terbaru Datuk Seri juga memperkenalkan pengenalan kod QR kepada haiwan tindakan untuk mengatasi masalah haiwan-haiwan yang bebas dan mengancam pengguna jalan raya kan jadi mungkin Datuk Seri boleh ceritakan sedikit tentang rasionalnya inisiatif-inisiatif pendigitalan yang baru ni dia pada peringkat asasnya alamat kepada kampung tradisional ini tidak teratur dan terancang. Dia hanya menggunakan alamat perbatuan. Dalam satu batu ke satu batu itu dipanggil kampung itu kalau kampung katakan kampung Seri Pinang, batu 18, Majitana Tanah Melaka. Lepas tu batu 19 tu dah kampung lain. Batu 20 dah kampung lain. Jadi setiap satu titik perbatuan ini ada lebih kurang 500 ke 1000 orang penduduk yang ada dalam tu. Jadi alamatnya pakai batu. Jadi macam mana nak kenal manusia yang ke 999 tak ada siapa boleh kenal kerana penduduk silih berganti ya. jadi apa yang saya buat ialah uh, mendigitalkan kampung ini dengan memberikan nombor-nombor setiap rumah di sebelah kanan nombor genap di sebelah kiri nombor ganjil menghala utara jadi orang kata nanti macam mana lah nombor genap nombor ganjil ni tak menghala ke utara sebelah kanan nombor je genap dan sebelah kiri nombor je ganjil dan lorong-lorong dinamakan supaya kita dapat satu sistem pentadbiran pengurusan masyarakat yang baik jadi apabila kita dah dapat Uh, memberikan uh, pengkhususan tentang alamat mengikut nombor-nombor rumah -nombor yang telah diberi ini maka kita telah berjaya mendigitalkan lebih daripada 16 buah kampung dalam Melaka dan berterusan sehingga selesai semua kampung tradisi ini punya alamat yang lengkap melalui kaedah penomboran dan didigitalkan mengikut kaedah QR Code itu yang dipanggil kampung digital maksudnya rumah kita kalau kita dah digitalkan tekan QR Code dia akan terus pergi ke Google Map dan kita boleh sampai ke rumah orang tu. Dan menggunakan kaedah ini, maka orang kampung digalakkan yang suka membela binatang-binatang ni supaya lebih teratur dan terancang supaya bela nanti dengan keadaan yang satu uh, kawalan yang baik, buat kandang ke dia apa, tak dilepaskan secara berkeliaran. Jadi, kita akan mengistiharkan tempoh pendaftaran lembu-lembu ataupun binatang ternakan yang liar ni, 3 bulan untuk di QR code kau bagi alamat kampung digital dia. Jadi kalau tuan rumah ni uh, dia kata dia nak dia dah, dia ada 12,000 ekor lembu. Jadi QR code rumah dia tu akan dilekatkan di telinga uh, binatang ternakan mereka. Kalau berlaku kemalangan, kita boleh trace siapa yang punya. Jadi kalau dicuri pun kita boleh tahu siapa punya. Macam lembu ni ada kad pengenalan lah Jadi itulah Melaka. Eh jadi kalau berlaku kemalangan Uh, kalau dulu lembu mati tak ada siapa repot polis. Sebab takut dia tangkap kena saman. Eh, sekarang ni kita akan memberikan 3 bulan untuk didaftarkan tentang tindakan mereka. Sekiranya dalam tempoh 3 bulan masih berkeliaran kita akan tangkap dan akan kita lelong lembu-lembu yang berkeliaran ni. Demi untuk kesejahteraan rakyat. Pengguna jalan raya. Mereka juga ada anak-anak kat rumah. Ada isteri yang mereka sayang. Ada suami yang mereka sayang. Tapi meninggal mereka dengan tak Allah langgar lembu. Siapa yang tak sedih? Jadi saya akan memastikan bahawa Melaka adalah negeri pertama mendigitalkan binatang ternakan ini supaya kawalan dan juga pengurusan kepada kaedah binatang ternakan ini lebih baik lagi. Jangan marah, tak ada negeri lain. Satu negeri je. Mana lagi? Melaka lah. Ya. Okay. Saya rasa inisiatif mendigitalkan haiwan ternakan dengan kod QR tu sangat menarik Datuk Sri. Siapa hmm. boleh terfikir hmm. tidak ketinggalan daripada aspek pelaburan juga. Melaka sudah menjadi pilihan pelabur apalagi dengan pembukaan tiga lagi kawasan perindustrian baru. Mungkin okay. Datuk Sri melihat apakah impaknya daripada perkembangan ini Datuk Sri? Dia uh, sebagai semula jadi. Eh, setiap insan yang lahir di muka bumi ini akan menempuh usia sekolah rendah, sekolah menengah, masuk universiti, balik nak bekerja. Bila dah bekerja dia nak kahwin Bila nak kahwin dia dah ada ke tempat rumah dia sendiri Dia mesti ada dah beli barang keperluan dia sendiri Maka mengolah satu kehidupan baru Kalau tanya impak saya Pastinya kerja negeri akan Memastikan bahawa setiap pelabur masuk Boleh memberi peluang pekerjaan kepada rakyat Kerana sifat alam itu tadi Akan berlaku apabila tiba di tempat Mereka boleh bekerja dan mencari rezeki Kalau pendapatan mereka stabil Pastinya mereka akan bertemu jodoh Dan akan membeli keperluan-keperluan asas, beli kereta, beli motor, beli rumah dan perkembangan ekonomi ini bersesuaian dengan dasar kerajaan membawa pelabur masuk. Pastinya pecahan kek ekonomi ini dipecahkan mengikut tiga tempat iaitu daerah Melaja Lalu Raja, daerah Jasin dan daerah Melaka Tengah. Itu puncanya tiga benda yang saya bagi tahu ni. Orang nampak orang tiga kawasan sebenarnya dia mengikut daerah. Kerana setiap penduduk atau populasi kawasan tersebut memerlukan peluang-peluang pekerjaan untuk membina kehidupan. Jadi kalau tanya ekosistem dia yang saya dah beritahu, bila orang dah kahwin, dia nak beli rumah, jadi sektor perumahan pula akan buat kawasan perumahan, orang akan beli, bila orang beli rumah ambil loan, sektor bank, perbankan pula akan menjadi lebih harmoni, kan? dah beli rumah pula dalam rumah tu nak beli peti sejuk, nak beli TV, nak beli dapur, nak beli setrika, industri uh, electrical pula akan lebih rancak kerana Rakyat Melaka mempunyai pekerjaan yang tetap dan kestabilan kerajaan negeri ini memberi ruang supaya rakyat Melaka mendapat peluang-peluang pekerjaan yang baik. Untuk pengetahuan semua, Melaka ada 24 zon kawasan perindustrian dan kita akan buka lagi 3 bagi daerah di daerah Alor Gajah iaitu dalam Manjir Tanah, kita akan buka 5000 ekar kawasan perindustrian baru yang sedang dalam peringkat Uh, berperingkat-peringkat untuk kita akan buka, dan kita juga akan buka kawasan German Technology Park dalam kawasan Melaka Tengah ni maksudnya kita akan buat pelabur masuk uh, buat kilang, orang boleh bekerja, orang boleh cari rezeki eh. kerana kita mengambil sifat putaran semula jadi manusia tadi tu dan di Jasin dipanggil LK, LK ni lipat kajang. tak orang Melaka ni siapa tengok ELKAY, apa benda LK, nama juga nak tahu ni Rupanya lipat kajang di Jasin Yang mana ada kilang yang ketiga Nombor tiga terbesar di dunia Untuk membuat kilang kaca Tak berapa ramai orang boleh bekerja InsyaAllah uh, Peluang-peluang pekerjaan ini dicana dengan dasar uh, Membawa pelabur masuk oleh kerajaan negeri InsyaAllah kita akan berterusan uh, Memberikan uh, rakyat Melaka Peluang-peluang pekerjaan di atas sifat kestabilan kerajaan dan politik yang ada di Melaka ni. Kita tak ada bergaduh-gaduh macam dululah sekarang ni kau datang ke Melaka ni kau bekerja je lah kita kerajaan ni bertanggungjawab bawa pelabur masuk Alhamdulillah Tentu ya. selain daripada kawasan pindasan kita tahu satu lagi game changer yang dibawa oleh kerajaan negeri ialah mewujudkan Streets of Melaka Waterfront Economic Zone atau SM West. West jadi kita tahu adakah SM West ni menjadi satu jambatan untuk mewujudkan satu lagi bandaraya baru kat Melaka ni dan terus lihat di masa akan datang nanti Jangan masa akan datang sekarang ni pun dah menjadi satu ikonik jadi kalau dah tahu dekat mana kawasan M West ni Bermula pada Double Tree Hilton, sehingga ke Oriental Hospital. Itulah dia kawasan tambak laut yang dipanggil Strait of Melaka Waterfront Economic Corridor. Dia dipanggil SM Ways. Ya. Jadi, kalau saya dah tanya orang Melaka sekarang, kat mana ibu negeri Melaka ni? So, orang tak boleh beritahu. Maka, kota raya Melaka yang baru menggantikan kota tua selepas penjajahan ini ialah di kawasan SMB sini. Di situlah nanti bakal bandaraya Melaka yang lebih terancang, teratur dengan pembangunan yang disusun rapi oleh kerajaan negeri. Di situlah nanti ada koridor koridor pelancongan, koridor-koridor penduduk, koridor-koridor perindustrian yang sedang dirancang sekarang ni. Nah, jadi itulah dia SMB. Kerana dia berdepan dengan selat Melaka yang terlalu hebat ini, maka kita namakan dia Street of Melaka. Waterfront Economic Zone Itu dia panggil SM Jadi orang Melaka jangan risau Kalau pergi kota Laksamana mana tu Itulah dia tadang tapak yang telah ditambak Yang menjadi rujukan Termasuklah Dataran Pahlawan uh, <coughs> Pahlawan Walk Hatton Hotel itu adalah merupakan Kawasan pembangunan Street of Melaka Waterfront Economic Zod. apa yang saya buat ialah uh, mendigitalkan kampung ini dengan memberikan nombor-nombor setiap rumah. Maksudnya rumah kita kalau kita dah digitalkan tekan QR code dia akan terus pergi ke Google Map dan kita boleh sampai ke rumah orang tu. Kita akan mengisytiharkan tempoh pendaftaran lembu-lembu ataupun binatang ternakan yang liar ni 3 bulan untuk di QR code kau pergi kod alamat kampung digital. Di situlah nanti bakal bandaraya Melaka yang lebih terancang teratur dengan pembangunan yang disusun rapi oleh kerajaan negeri